Okay guys, hari ni kita nak makan nasi kiranya Iwan anggap dia sebagai nasi kerabu Iwan dengan sambal-sambal lah. Okay. First, yang ni kita ada sambal udang. Dia sangat crunchy. Topping atas nasi. Okay, yang ni sambal caipor, sambal lobok masing. Dia juga sangat crunchy. Topping atas nasi. Okay, hak ni sambal om. Yang juga sambal kaki cendawan. Siapa yang suka cendawan tu memang dia akan suka. Kita topping atas nasi. Okay. Hak ni last lah. Kita topping budu dulu guys. Tengok budu. Vegan budu. Kita cuuh gitu je. Okay. Lepas tu hak ni hak last. Sambal belacan goreng. Okay. Tekstur dia macam ni. Hak ni sebabnya dia pedas. So kita tak boleh letak banyak-banyak.